Uh, saya ingin merujuk kepada uh, pelaksanaan e-self audit oleh pejabat, uh, Jabatan Audit Negara terhadap 1,856 badan lain termasuk syarikat diwatakan sehingga 6 Februari 2025 yang dinyatakan dalam laporan Ketua Audit Negara Bilangan 3 Palang 2025 yang dibahaskan sekarang. Uh, saya uh, adakah sel e-self e audit ini juga terpakai atau akan terpakai kepada lembaga kelayakan profesion undang-undang itu LPQB tujuan saya tanya isu ini adalah kerana pada tahun lepas uh, kita diberitahu di parlimen bahawa tiada audit dilakukan terhadap LPQB selama 17 tahun yang lepas Susulan itu, kerajaan telah mengambil langkah proaktif untuk mempentangkan pindaan kepada Akta Profesion Undang-Undang 1976 dengan memasukkan Seksyen 9A baharu yang memberi kuasa kepada kedua audit negara untuk mengaudit akaun LPQB setiap tahun. Soalan saya adalah seperti berikut. Iaitu satu, sejak Seksyen 9A ini mula berkuat kuasa, Apakah langkah yang telah diambil oleh Jabatan Audit Negara untuk mengaudit LPQB? Dan B ialah adakah audit terhadap LPQB telah bermula dan juga apakah penemuan audit selama ini, setakat sekarang ini? Adakah Jabatan Audit Negara akan mengaudit akaun LPQB yang tidak pernah diaudit pada 17 tahun yang lepas? Sekiranya tidak, Uh, apakah mekanisme untuk menyemak aktiviti dan kewangan LPQB tersebut Saya rasa ini adalah penting kerana memang hairan kepada uh, pihak ramai Yang mana satu agensi yang begitu penting LPQB Yang akaun dia tidak pernah diaudit audit selama 17 tahun Tadi ini betul Saya uh, juga ingin sebut dan panggik uh, mengeluarkan isu berkenaan apa laporan dalam belakang ni yang berkaitan dengan masalah kerosakan kuartus dan jawatan yang lama tidak diisi di Pejabat Perwakilan Malaysia di Wellington, New Zealand dan juga isu yang lebih kurang sama yang berlaku di Pejabat Kedutaan Malaysia di negara-negara lain. Saya dan beberapa ahli-ahli PAC pernah mengadakan kunjungan rasmi ke Parlimen New Zealand Uh, pada beberapa bulan yang lepas Kami juga diberitahu uh, Tentang masalah bangunan yang usang Dan juga jawatan yang tidak diisi uh, Oleh Kementerian Luar Negara Kerana uh, wujudnya masalah kewangan Saya juga terima aduan yang lebih kurang sama uh, Bila saya mengadakan lawatan rasmi Di negara-negara lain Dan juga melawat pendapat perwakilan Malaysia Di negara-negara lain di sini saya ingin menyeru Kementerian Kewangan memberi peruntukan yang cukup untuk menaik taraf atau menambahbaikan bangunan yang usang di Pejabat Kedutaan Malaysia di banyak negara. Kerana seperti apa yang telah dipanggilkan oleh beberapa ahli-ahli berhormat berkenaan dengan isu ini, kadang-kadang mereka, pegawai kita, yang ditempatkan di luar negara memang rasa sangat susah untuk berfungsi kerana ketidak kecukupan uh, dana diberi kepada mereka dan uh, dan ada perkara yang mereka tidak dapat buat langsung kerana dan mereka walaupun mereka sampaikan masalah ni kepada HQ uh, di Putrajaya tetapi selalunya uh, aduan mereka nampaknya tidak di uh, Tangani ini dengan, dengan perhatian yang cukup dan dana yang cukup. Saya berharap dalam bajet yang akan datang, dana yang lebih akan diberi kepada mereka. Pertama-tama, saya juga nak sebut tentang projek pelaksanaan projek kerajaan yang mana di dalam senarai ini setakat 31 Disember 2024 yang mana Kementerian Pendidikan Malaysia yang menghadapi yang projek sakit, projek tidak lengkap, projek yang lewat dan malah dipatahkan Dia merupakan uh, kementerian yang menghadapi masalah ini paling serius Di sini saya nak sebut uh, tentang pengalaman saya sebagai ahli parlimen Yang mana uh, selalunya saya cuba membantu uh, menaik taraf dengan sekolah-sekolah uh, uh, di kawasan saya dengan uh, dana diberikan oleh uh, kerajaan melalui ICU. Dan selalu kami menghadapi masalah ialah apa-apa yang berkenaan dengan struktur. Macam kita nak, uh, saya pernah nak tolong uh, satu sekolah rentah Tamil untuk uh, mengubah atau membesarkan bumbung kantin dia yang begitu simple sahaja strukturnya. Saya sebenarnya dapat uh, bantuan daripada seorang, satu syarikat pemaju untuk membantu sekolah itu. Ini adalah percuma. Tapi saya terpaksa tunggu tiga, empat bulan kerana pihak JKA pernah hantar pegawai datang, semak, bagi laporan baru pihak swasta ini boleh buat ini untuk sekolah secara percuma. Dan begitu juga dengan baru-baru ini, yang mana saya cuba guna wang, uh, uh, dana untuk uh, Kawasan parlimen saya itu Untuk membantu pihak sekolah Masalah yang sama, mereka perlu tunggu Engineer daripada JKR Untuk mengesahkan Dan mereka pegawai Jabatan Pendidikan Di wilayah Sepertuan Kuala Lumpur Kata Mereka tidak boleh Lakukan ini, ini adalah prosedur SOP dan sebagainya Dan mesti guna Syarikat kontraktor di bawah JKR Ataupun Kementerian Kerja Raya jadi kalau kita lihat berbanding yang quotation yang saya dapat daripada pihak swasta dengan quotation di bawah kontraktor Kementerian Kerja Raya adalah ia adalah dua tiga kali ganda lebih mahal daripada kontraktor yang saya yang yang qualify yang ada yang dapat surat tawaran dari yang, diiktiraf oleh kementerian yang sekarang ada masalahnya ialah kita kalau mau guna dengan dana yang diberi kepada kawasan kami nak guna dengan secara perkesan kami menghadapi masalah kita mesti guna syarikat kontraktor di bawah Kementerian Kerja Raya dan mereka ni selalu lambat selalu lewat dan mereka punya uh, beri quotation yang jauh lebih tinggi kerana ini adalah apa syarat yang dihakkan uh, oleh kerajaan saya nak minta uh, pihak kerajaan pihak uh, ICU ke pihak Kementerian Pendidikan boleh dan juga pihak ke uh, Kementerian Kerja Raya boleh ke duduk sama untuk memudahkan uh, yang the customer ini. Karena apa yang kita mahu adalah untuk memantau sekolah. Dan sekarang uh, kita lihat angin kencang, hujan lebat selalu berlaku. Banyak sekolah yang bangunannya usang. Sebenarnya kita boleh lihat bumbung bocor atau ditiupkan oleh angin kencang kalau nak tunggu kontraktor guna tunggu engineer untuk mengesahkan, selalu menaik tarafan, jadi sekolah itu, budak-budak itu terpaksa gunakan kantin, guna dewan dan untuk uh, uh, belajar. Saya nak saya cadangkan Kementerian Pendidikan dan Kementerian Kejerai kena nak duduk bersama, bagilah kelonggaran, bagilah uh, pihak sekolah, PIBG kebebasan uh, untuk menambahbaikan bangunan mereka dan dengan projek-projek yang lewat yang seperti yang dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara 3 palang 2025 ini saya berharap perubahan akan berlaku dari segi menambahbaikan, menaik taraf dan juga pembinaan bangunan baru untuk pihak sekolah sekian terima kasih terima kasih yang